Hai, saya Oma. Masalah batuk semasa hamil ni memang sangat merisaukan, especially kepada ibu hamil dekat luar sana. Termasuk saya juga sebelum ni. Saya ada pengalaman tau. Saya mengalami masalah batuk 2 minggu berturut-turut non-stop. Sehingga kan kawan-kawan saya kata, kenapa tak nak try check kan? Mana tahu awak ada TB. Masa tu saya rasa dah lain macam tau. Sebab batuk non-stop 2 minggu. Saya sampai rasa nak muntah. Saya sakit tulang rusuk. Nak terkencing pun ada tau. Sebab non-stop batuk. Rupanya lepas saya buat saya punya UPT test kan, disebabkan masa tu head saya macam terlambat lah sikit. Bila saya test, saya pregnant. Mungkin juga disebabkan saya pregnant tu menyebabkan sistem imun saya jadi low, menyebabkan saya batuk lah kan, sebab perubahan hormon. Dan sampai satu hari tu kawan saya suggest lah, Zarina you try lah ambil omega 3 fatty acid dengan vitamin C. So saya pun makan dua benda ni. Dan Alhamdulillah selepas 1 minggu tu saya punya batuk mula reda kan, lama-lama hilang. Saya dah tak ada alami dah batuk yang non-stop tu sampai terkencing, ya Allah. Bila saya baca kan omega 3 fatty acid ni dengan vitamin C betul ke boleh membantu masalah batuk kan. Ada banyak kajian lah yang menunjukkan, yang mengatakan omega 3 ni sangat membantu untuk meningkatkan airflow pernafasan kita. Dan ianya membantu untuk mengurangkan keradangan dekat kita punya paru-paru. Dia melindungi lah, protect kita punya lung. Dan yang kedua, vitamin C. Vitamin C ni kita tahu dia meningkatkan sistem imun badan kita. Dia bukan sahaja vitamin untuk cantik, untuk cantikkan kulit kan, tapi dia membantu untuk meningkatkan sistem imun badan kita. Especially bila kita trimester pertama di awal kehamilan ni, kita punya badan still tak dapat adapt tau dengan perubahan hormon dalam badan. Sebab tu kadang-kadang kita rasa tiba-tiba seram sejuk badan. Bila suhu yang berbeza ni, kadang kepanas, kadang kita masuk ke tempat sejuk, mudah untuk kita jatuh sakit. Jadi pengambilan vitamin C semasa hamil ni sangat membantu juga untuk melindungi badan kita daripada jatuh sakit. Contohnya macam batuk dan sebagainya. So kepada kawan-kawan dekat luar sana yang tengah hamil ataupun yang tak hamil ke, mengalami masalah batuk non-stop, tak tahu lagi nak buat apa, dah makan ubat, sirap daripada doktor pun tak sembuh-sembuh, korang boleh kontak Oma hari ni juga untuk Oma suggest 2 produk ni supaya kita semua sihat dan tak ada batuk lagi. Ramai yang dah Oma bantu mengatasi masalah batuk ni dengan mengambil 2 produk ni.